pilih dan baca. Sila subscribe. Ma, mi, mu, ma, mas, mas, mi, miss, miss, mu, mus, mus, emas, kismis. Kamus. Na, ni, nu, s, na, s, nas, nas, ni, s, nis, nis, nu, s, nus, nus, Nazca. Jenis. Hunus.
ती तू ता तस तस ती तिस तिस तू तुस तुस Pentas. Betis. Utus. La. Li. Lu. S. La. S. Las. Las. Li. S. Lis. Lis. Lu. S. Lus. Lus. Jelas. Tulis. Halus. Da. Di. Du.
Da. Das. Das. Die. Dies. Dies. Du. Dus. Dus. Chertas. Kudis. Tandus. Ha. He. Who. Ha. Has. Has. He. His. His. Who. Whose. Whose. Hasta. Hasrat. Husna. Ka. Ki. Ku. S.
Kas. Kas. Kis. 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 Kus. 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 Kastan. Kiswa. Focus. Ba. Bi. Bu. S. Ba. S. Bas. Bas. B. S. Bis. Bis. Bu. S. Bus. Bus. Bebas. Habis. Rebus. Sa. Si. Su. S. Sa. S. Sas.
Sas. Si. Sis. Sis. Su. Sus. Sus. Asas. System. Usos. Wa. Wi. Wu. S. Wa. S. Was. Rush. We. S. Wish. Wish. Woo. S. Whoosh. Whoosh. Bolas. Garis. Bagus. Terima kasih kerana sudi menonton video ini. Sila subscribe.